boleh tak kita berbeza dalam furu' akidah? Usul akidah kita sepakat tak boleh beza. Furu' akidah, cabang akidah, boleh ke tak boleh? Teras akidah tak boleh beza. Tiba-tiba orang kata, Tuhan tu sebenarnya dua. Eh, satu je. Khilaf ya, khilafiah. Jangan bijang lah. Tak. Kita kata yang ni kafir lah. Sebab dia kata Tuhan dua. Furu' akidah, cabang akidah kita boleh beza pendapat. Bahkan, banyak berlaku khilaf di kalangan para ulama' dalam masalah furu' akidah pun. Dalam masalah cabang ni, banyak beza pendapat di kalangan ulama'. Kalau kata tak boleh, kita dah menyesatkan ulama'-ulama' Islam ni. Siapa ulama' Islam? Tu, Aisyah dengan Ibn Abbas beza pendapat. Tuhan, Nabi tengok tak Tuhan pada malam Isra' Mi'raj? Nabi tengok ke tak Tuhan pada malam Isra' Mi'raj? Ibn Abbas kata nampak. Berdasarkan hadis, berdasarkan ayat Quran tu, laqad ra'ahu nazlatan ukhra, kan? Dia kata nampak. Ibn Abbas memang kata Nabi nampak Tuhan pada malam Isra'. Orang tanya Aisyah. Aisyah kata qaffa sya'ri bima qult. Apa ni? Meremang bulu rumah aku bila dengar. Mana nak nampak? Nabi tak nampak Tuhan. Ibn Mas'ud kata dah, Nabi nampak cahaya yang menghalang daripada dia nampak pada Tuhan. So beza pun dapat tak? Ni bab akidah tak? Akidah. Tapi furu' akidah. Adakah kita nak kata, ish, tak betul Ibn Abbas ni sesat? Tak. Mereka berbeza pendapat dalam bab furu' akidah. Apakah itu ijma' zanni dan ijma' sukuti? Oh, ini panjang nak cerita ni. Ijma' ni ulama' beza pendapat. Sebab apa? Sebab dia berlaku ke tidak di zaman kemudian? Sebab dia susah nak berlaku. Sebab dia mesti kesepakatan keseluruhan mujtahid dalam satu zaman. Zaman sahabat bolehlah kata ijma'. Sebab itu Jarir Tabari kata ijma' tidak akan berlaku melainkan pada dalil yang jelas. Salat, puasa, tu ada ijma'. Imam Ahmad kata man da'al ijma' faqad kadhib. Siapa yang mendakwa adanya ijma', biasanya dia bohong. Sebab apa? Sebab ijma' payah nak berlaku. Kan kadang-kadang orang marah kita, janganlah bincang isu khilafiyah, Syekh. Kalau tak bincang isu khilafiyah, maka kita terpaksa bincang benda yang ijma'. Bila nak bincang benda ijma'? Susah nak bincang benda ijma', kerana benda ijma' ni sikit. Solat lima waktu, apa pandangan Ustaz? Solat lima waktu wajib. Pandangan saya pun kabur lah masalah ni, nak cakap apa. Wajib lah. Macam mana Ustaz gerakkan solat? Boleh hurai sikit? Oh, tak boleh. Benda tu khilaf. Khilaf kat mana Ustaz? Nak baca Fatihah belakang imam. Wajib ke tak? Khilaf? Oh, tak payah bincang lah khilaf ya. Kita skip. Rukuk. Nak baca apa Ustaz? Khilaf? Nak sujud? Macam mana Ustaz nak sujud? Ha, sujud di atas 7 anggota. Okey Ustaz. Kalau sempurna sujud ni macam mana? Kena tak dai? Perlu tak kena apa ni lantai? Khilaf. Skip. Semua benda nak skip. Sampai bila umat nak maju? Banyak benda tak boleh bincang kalau khilafiyah tak boleh bincang. Dia kata jangan membida'ahkan masalah khilafiyah. Tak tuan-tuan. Ijma' ulama' mengatakan masalah bida'ah berlaku walaupun dalam khilafiyah. Baca kitab fiqah. Tengok macam mana riwayat daripada Imam Abu Hanifah mengatakan akikah adalah bid'ah. Ha? Takkan nak kata Imam Abu Hanifah sesat kot. Orang tanya Imam Malik, sapuan atas khuf, ada hak tak 3 hari sehari untuk mukim, 3 hari untuk musafir? Imam Ahmad kata, Imam Malik kata, letak hak waktu ni bid'ah. Letak hak waktu bid'ah. Sedangkan majoriti ulama' berpegang dengan dia. Kerana ada hadis daripada Safwan bin Asal dalam masalah tu. Ibrahim An-Nakhai berkata, salat sebelum maghrib, 2 rakaat. Qabliyah maghrib, bid'ah. Nakhai kata. Majoriti kata sunnah. So, kalau kita kata tak boleh nak bid'ah dalam masalah khilafiyah, kita telah menyesatkan ramai di kalangan ulama' ahli sunnah. Ni tak pernah berlaku dalam sejarah. Biasanya ulama' ni bila menghukumkan bid'ah, kerana apa? Kerana mereka tak ada dalil untuk mengatakan ia sunnah.
Yang tak setuju, mereka akan bawa dalil. Imam Nawawi, dia tak setuju dengan Iz bin Abdul Salam. Bila Iz bin Abdul Salam kata tidak sunnah mengangkat tangan ketika membaca doa kunut witir. Nak baca doa kunut, dia kata tak sunnah angkat tangan, baca je. Imam Nawawi tak setuju. Dia kata tak, kena angkat tangan. Tapi dia tak kata Iz bin Abdul Salam ni Nabi, doa je kerja kau ya. Tak, dia bawa dalil daripada Ibn Mas'ud dan Umar, yang mana mereka mengangkat tangan waktu kunut. So macam tu kita nak perbahasan. Ada orang kata bid'ah. Sebab apa? Sebab tak jumpa dalil. Okey, ni dalil. Saya kata tak bid'ah, ni dalil. Saya kata sunnah. Macam tu kan harmoni. Kita bertarung idea.